A. Anchor. Anchor. B. Butterfly. Butterfly. C. Crab. Crab. D. Drum. Drum. E. Envelope. Envelope. F. Flower. Flower. G. Glass. Glass. H. Hat. Hat. I. Iguana. Iguana. J. Juice. Juice. K. Kiwi. Kiwi. L. Lemon. Lemon. M. Moon. Moon. And fourth. Nail. Nail. Octopus. Octopus. P. Penguin. Penguin. Q. Quail. Quail. R. Ribbon. Ribbon. S. Star. Star. T. Tiger. Tiger. Unicorn. Unicorn. V. Violin. Violin. W. Wizard. Wizard. X. Zirus. Zirus. Y. Yolk. Yolk. Z. Zombie. Zombie.